Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua. Sudahkah anda bersedia untuk Inner Circle Najihah dan Gala Night Dinner yang bertemakan Pahlawan Melayu? Tempat event kita kali ini dilaksanakan di negeri Kelantan untuk Gala Night bertempatkan di Hotel Grand Riverview pada 24 Februari 2024. Event kita kali ini istimewa khas untuk Kilides dan Najihah Clan. Nama negeri Kelantan berasal daripada gelam putang, iaitu sejenis pokok gelam yang tumbuh di sekitar pantai negeri Kelantan. Negeri Kelantan mempunyai ciri-ciri budayanya tersendiri, terkenal sebagai lubuk budaya, pusat pengajian, pemancaran Islam serta pusat tradisi intelektualism yang kukuh. Terdapat banyak gelaran untuk Kelantan seperti Tanah Randah, Sekebun Bunga, Negeri Serambi Mekah dan Negeri Cik Siti Bang Kembang. Negeri Kelantan dianggap sebagai negeri tertua di semenanjung tanah Melayu. Korang nak tahu tak siapa tokoh pahlawan Melayu negeri Kelantan? Tokoh pahlawan negeri Kelantan adalah Tok Janggut dan juga Tok Kenali. Jom kita tahu sejarah mereka dengan lebih lanjut. Antara tokoh-tokoh pantai timur ialah Tok Kenali, iaitu seorang tokoh ulama ulung, guru agama Islam yang agung, tokoh pembangun pemikiran umat Islam di dunia dan pencetus ilmu pengajian Islam di Malaysia dan Asia Tenggara, khususnya di awal abad ke-20. Tokoh yang kedua ialah Tok Janggut, kerana beliau memelihara janggut sampai ke paras dada. Beliau seorang penentang penjajah British yang terbunuh semasa menentang pengenaan cukai oleh pihak British ketika perang Tok Janggut di Kelantan, Tanah Melayu. Menarik bukan? Tokoh pahlawan negeri Kelantan. Jadi jangan lupa, Gala Night kita bertempat di Grand Hotel Riverview yang bertemakan Pahlawan Melayu pada 24 Februari 2024. Jadi jom datang ramai-ramai.